tahun 2020 saya telah menulis satu artikel bernama TMJ, Bodoh Sombong Yang Tak Boleh Diajar. Ekoran itu adalah ekoran daripada kenyataan TMJ sendiri yang membuat berbagai-bagai tuduhan terhadap Tun Dr. Mahathir yang ketika itu adalah Perdana Menteri Malaysia. Jadi ekoran itu saya membuat statement itulah. Dan juga saya telah ditemu ramah, dipanggil oleh USJ apa ini, unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman pada tahun lepas. Dan ketika itu saya telah ditanya sama ada saya mempunyai Facebook. Saya mengatakan bahawa saya tidak ada Facebook. Rupa-rupanya apa yang berlaku ialah seorang daripada Johor Bahru telah menaik muat cut and paste kenyataan saya itu dan masukkan dalam Facebook. Kononnya Facebook itu adalah my Facebook, which is not true because saya tidak ada Facebook whatsoever until today. Ya. Yeah? So, tak apalah. Tapi saya juga memberitahu polis ketika itu, tahun lepas, iaitu sebaik-baiknya ialah membawa saya ke mahkamah. Dan pada 8 hari bulan lepas, 8 bulan Mac, minggu lepas, saya telah dibawa, di-charge di mahkamah Session Court di Johor Bahru atas tuduhan di bawah Akta 233 SKM, Suruhanjaya Komunikasi Malaysia. Dan dari itu saya mengucap terima kasih lah, saya nak mengucap terima kasih kepada pihak polis dan kepada AG yang membuat pertuduhan di mahkamah dan beri saya, kerana saya berpendapat inilah peluang yang terbaik bagi saya untuk Safina apa ni, Tengku Mahathir Johor apabila dibicara kelak. Dalam perbicaraan itu dia kena buktikan berbagai-bagai perkara lah. To defend myself, I have to call him. That's the only way, because otherwise macam mana saya tulis atas nama dia. Jadi dia kena lah hadir sebagai apa ni, saksi dan sebagainya lah, you know. So itu statement saya lah. Iaitu berterima kasih kepada polis dan juga kepada AG kerana apa ni, membuat tuduhan rasmi di mahkamah. Selepas ini pada 23 bulan 5 ada satu sebutan di Mahkamah Johor dan kita juga akan berusaha untuk meminta dipindahkan ke Kuala Lumpur. Kerana kita sedia maklum bahawa mahkamah di Johor ni kadang-kadang berkemungkinan besar ada influence daripada pihak istana. So the best way is to have a neutral ground lah. Neutral ground ialah di Kuala Lumpur lah. Lagipun kesihatan saya tak membenarkan saya berjalan banyak after my treatment di IJN dan sebagainya lah. Okay. Nak cerita pasal kes punya ni pun tak boleh lah pasal dah masuk mahkamah, tak boleh lah cerita, tak ada apa pun nak cerita pun. Sebenarnya pasal tuduhan tu very clear. 233 akta tu, kemudian tulisan saya. Menuduh Tengku Mahathir ni bodoh. Memang saya kata dia bodoh. Hari ni pun saya kata dia bodoh juga. Tak ada, saya tak tarik. Tarikh dia 2 bulan 2 tahun 2020. Boleh cari lah. Ada dalam blog saya tu. Tak ada masalah. Untuk penonton media kita yang baru ni, kata bodoh tu untuk kenyataan apa ya? Boleh ulang, boleh apa jelaskan sekali lagi tak? Apa dia? Jelaskan sekali lagi. Nama tajuk. TMJ, Bodoh Sombong Yang Tak Boleh Diajar. Saya nak beritahu, dalam perlembagaan, TMJ ke Tengku Mahkota ke ataupun bendara apa pun, dia, mereka ni tidak ada immunity. Dia macam you and I saja. Maka kalau saya di charge
oleh kerana membuat kenyataan-kenyataan menuduh dia, dia juga boleh di-charge kerana menuduh Tun Mahathir ketika itu Perdana Menteri. Ha? Itu saja. Ya? Yeah? Okey. Alright. Okey ya? Yeah?